Cagung sah. Cagung sah. Ketelang sah. Cagung sah. Cagung sah. Ketelang sah. Cagung sah. Cagung sah. Ketelang sah. Ketelang sah. Padi sah. Jagung sah. Jagung sah. Rusak. Ketela sah. Ketela sah. Padi sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Padi sah. Sah. Jagung sah. Jagung sah. Ketela sah. Jagung sah. Padi sah. Padi sah. Jagung sah. Ketela sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Padi sah. Padi sah. Ketela sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Ketela sah. Ketela sah. Jagung sah. Padi sah. Padi sah. Jagung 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 sah. Padi sah. Padi sah. Ketela sah. Ketela sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah.
Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Padi sah. Ketela sah. Padi sah. Padi sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Padi sah. Jagung sah. Padi sah. Padi sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Ketela sah. Padi sah. Rusak. Jagung sah. Ketela sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah. Ketela sah. Padi sah. Jagung sah. Rusak. Padi sah. Jagung sah. Isi sekotak boh, sekotak perang kotak. Lai, ada mang petang atau sepatu mang tu. Lai masa ini mau mari lima ratus. Kotak no, korang mau kan kotak tak? Oh kotak mana? Jagung sah. Jagung sah. Sakotakku itu Yon. Kare sakotak. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Ketela sah.
Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Jagung sah. Padi sah. Jagung sah.